fadilahnya besar. Disebut dalam Quran, matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil api kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yud'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Bandingan orang yang membelanjakan hartanya perjalanan Allah laksana orang yang menanam satu biji benih tumbuh daripadanya 7 tangkai, tiap-tiap satu tangkai keluar 100 biji. Duit yang kita sumbang, harta yang kita sumbang kerana jihad, gandanya 700 kali ganda. Berbeza dengan sumbangan sedekah, sumbangan buat masjid. Termasuklah masjid Mekah. Masjid Mekah ni 100 ribu kali ganda dengan masjid lain. Kerana firman Allah Ta'ala, aja'altum siqayat al-had wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna indallah. Adakah kamu jadikan sumbangan kamu memberi minum air zam-zam kepada jamaah haji, memakmurkan masjid haram lebih daripada orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat dan berjihad perjalanan Allah? Tidak sama di sisi Allah. Quran mengatakan demikian. Surah At-Taubah. Ayat ini surah At-Taubah. Mengatakan bahawa orang yang berjihad yang keluar dengan iman lebih afdal memakmurkan masjid Mekah. Bukan anda saya halang buat umrah haji. Buatlah umrah haji. Tapi jihad jangan tinggal. Jangan bangga dengan buat umrah haji, buat haji haji tapi tak berjihad. Kalau buat dua-dua lebih baik lagi.